بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل اللوك من لساني يفقهوا قولي اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه يا الله tunjukkanlah kami yang benar itu adalah benar dan permudahkanlah bagi kami untuk mengikut kebenaran tersebut wa arinal batila Ya Allah tunjukkanlah kami yang salah itu adalah salah dan permudahkanlah bagi kami untuk menjauhi kesalahan tersebut. Wahdina limaqtulifa fihi minal haqqi bi'idnik. Bila kami petunjuk dalam isu-isu yang diperselisihkan dengan izinmu, innaka tahdi man tasha ila sirati mustaqim. Sungguhnya engkau lah yang memberikan petunjuk kepada siapa yang kau inginkan ke jalan yang lurus. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, pertama dan utama terima kasih salam uhuah daripada saya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat kita bertemu sekali lagi dalam sesi kita pada hari ini dalam kita mengupaskan membincangkan hadis-hadis daripada bab puasa yang sebagaimana yang termaktub dalam kitab sahih al-bukhari karangan imam al-bukhari rahimahullahu taala pada sesi yang lalu kita telah bincangkan tentang status puasa pada 10 Muharram iaitu puasa Ashura. Adakah di sana puasa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebelum puasa Ramadan? Kita simpulkan yang ada perselisihan pandangan di kalangan ulama. ramai di kalangan ulama berpandangan the puasa yang hanya diwajibkan oleh Allah ke atas orang-orang Islam hanyalah puasa Ramadan tapi dalam masa sama ada segelintir di kalangan para ulama yang berpandangan sebelum diwajibkan puasa Ramadan, Nabi dan para sahabat diwajibkan untuk berpuasa Ashura iaitu pada 10 Muharram. Pada hari ini insyaAllah ta'ala kita nak bincangkan syarahkan hadis yang keempat mengikut urutan kitab chapter puasa yang ada dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Izinkan saya baca terlebih dahulu teks Arab أصل هذه السنين حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الصيام جنة فلا يرفض ولا يجهل وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم مرتين والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله تعالى من ريح المسك يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجل الصيام لي وأنا أجزي به والحسنة بأشر أمثالها. يعني يا telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Maslamah daripada Malik, dari Abu Az-Zinad, daripada Al-A'raj, daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Awasannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, puasa itu adalah binting, maka orang yang melaksanakannya janganlah berbuat rafas, janganlah berbuat jahal. Apabila ada orang yang mengajaknya berkelahi atau menghinanya, maka katakanlah aku sedang berpuasa dia mengulang ucapan tersebut dua kali. Dan demi zat yang jiwaku berada di tangannya. Sungguh bau mulut orang yang sedang puasa lebih harum di sisi Allah Ta'ala daripada harumnya kasturi. Kerana dia meninggalkan makanannya, minumannya dan nafsu syahwatnya kerana aku. Puasa itu untuk aku dan aku sendiri yang akan membalasnya. Dan setiap satu kebaikan dibalas dengan sepuluh kebaikan yang serupa. Jadi itu merupakan hadis teks hadis yang keempat dalam kitab ataupun chapter puasa dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Jadi seperti biasa kita nak lihat uh, dalam hadis yang panjang itu, sentence demi sentence, ayat demi ayat untuk kita keluarkan apakah pengajaran-pengajaran penting yang boleh diraih daripada hadis ini. Pada awal hadis tadi, kata Nabi SAW, puasa itu adalah junnah. Puasa itu adalah binting. Jadi ulama hadis kita membahaskan apakah yang dimaksudkan dengan puasa itu benting. Ada dua tafsiran di kalangan para ulama. Tafsiran yang pertama mengatakan puasa itu benting daripada neraka. Puasa itu membentingi seorang Muslim daripada api neraka Allah Subhanahu SWT. Lebih-lebih lagi bagi mereka-mereka yang melakukan dengan cara yang diradai oleh Allah Subhanahu SWT. Tafsiran yang kedua yang diberikan oleh para ulama kita adalah yang dimaksudkan dengan puasa itu penting. puasa itu menahan seseorang daripada melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Puasa dia mencegah seseorang, dia menahan seseorang daripada melakukan perkara-perkara yang Allah haramkan. Jadi bila dia abstain, dia refrain, dia tahan diri dia daripada melakukan benda-benda yang diharamkan, itu merupakan salah satu wasilah untuk dipelihara, diselamatkan daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dilanjutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menerusi sabdanya, maka orang yang melaksanakannya, janganlah berbuat rafas. Ada perbincangan di kalangan para ulama, apakah yang dimaksudkan dengan larangan Nabi daripada membuat rafas? Maka sebagian di kalangan ulama mengatakan, rafas itu adalah kata-kata yang keji. Apakah contoh-contoh kata-kata yang keji yang dimaksudkan di sini adalah sebagai contoh kita berdusta, kita berbohong ataupun kita melaknati orang lain. Yang dimaksudkan dengan melaknat, laknat itu sendiri daripada sudut bahasa maksudnya adalah jauh daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila seseorang dia melaknati seseorang yang lain seolah-olah dia berdoa kepada Allah agar orang tersebut dijauhkan daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ahlak seorang Muslim adalah, seorang Muslim ni dia bukan jenis pelaknat. Dia tidak melaknat orang lain. Itu dilarang oleh Nabi SAW. Hukum asal bagi kita melaknat orang lain adalah tidak dibenarkan. Kecuali bagi individu-individu yang memang confirm. Kan, dimasukkan oleh Allah subhanahuwataala ke dalam api nerakanya. Itu baru dibenarkan untuk melaknati mereka ataupun, ada pun secara umum, kita dilarang untuk melaknati orang lain. Termasuk dulu juga dalam kata-kata kerja adalah mengumpat. Yang kita masukkan dengan mengumpat adalah kita mengungkapkan perkara-perkara yang tidak baik berkaitan dengan seseorang di belakangnya. Dan pengharaman mengumpat ni, dia applies to sama ada yang orang yang kita mengumpat itu orang Islam, ataupun orang yang bukan Islam, kedua-duanya adalah dilarang bagi kita untuk mengumpat. Orang tersebut. Contoh kata-kata yang rafas, kata-kata yang keji juga adalah merendahkan orang-orang lain. Kita merimihkan kedudukan orang-orang lain. Itu dilarang di dalam Islam. Dan juga contoh yang seterusnya adalah kita mendedahkan keaiban orang. Dalam Islam, antara perkara yang dianjurkan adalah kita menutup keaiban seseorang dan bukan kita mendedahkan keaiban saudara kita sendiri. Kemudian kata Nabi SAW, dan jangan pula berbuat jahil. Yang dimasukkan dengan jahil kata para ulama kat sini adalah perkataan yang berlawanan dengan kelembutan. Yang bercanggah dengan kelembutan. Apakah sebagai contohnya? Sebagai contoh adalah perbuatan mencela orang. Perbuatan memaki orang termasuk dalam perbuatan jahil yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila ada orang yang mengajaknya berkelahi atau menghinanya, maka katakanlah aku sedang berpuasa. Dan dia sepatutnya ulang sebanyak dua kali. Jadi kalau orang ajak kita bergaduh, orang menghina kita, Nabi SAW ajarkan kepada kita, tak perlu kita nak balas balik kejahatan dengan kejahatan, tak perlu kita balas balik kekasaran dengan kekasaran, tak perlu kita balas balik kan? hina, kata-kata yang menghinakan, kata-kata caci maki dengan kata-kata yang serupa, tapi kita balas balik dengan mengatakan inni sa'im. Sesungguhnya aku ini berpuasa. Seolah-olah Nabi mengajarkan kepada kita semua untuk kita bersabar. Kan, dan bersabar di atas kelakuan-kelakuan yang kurang elok yang diberikan oleh orang lain kepada kita. Kemudian diteruskan oleh Nabi SAW dan demi zat yang jiwaku berada di tangannya. Jadi hadis ini di seperti ayat menunjukkan kepada kita tentang dibenarkan kan, bagi seorang Muslim untuk bersumpah dengan Allah SWT. Jadi zat yang jiwaku berada di tangannya refers to Allah SWT. Seorang Muslim, seorang hamba, seorang manusia dibenarkan untuk bersumpah dengan nama Allah. Kita tak dibenarkan untuk bersumpah dengan selain daripada Allah SWT. Jadi seorang Muslim dia tak boleh kata demi matahari, demi bulan, maksudnya adalah bersumpah kan, dengan makhluk-makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu tidak dibenarkan. Adapun Allah Subhanahu Wa Ta'ala dibenarkan untuk bersumpah dengan apa sahaja daripada kalangan makhluknya. Itu yang kita perhatikan dalam Al-Quran khususnya pada juz amma, juz yang ke-30 ada banyak surah-surah yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala mulakan dengan sumpahan. Ada sebahagian surah Allah mulakan dengan wal fajr demi waktu fajr dalam sebagian surah Allah bersumpah dengan Wal-layl dan demi malam Dibenarkan bagi Allah untuk bersumpah Dengan makhluk-makhluknya Tetapi tidak dibenarkan bagi makhluk iaitu kita bersumpah Melainkan dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, sungguh bau mulut orang yang sedang berpuasa lebih harum di sisi Allah Subhanahu Wa Taala daripada harumnya kasturi. Okay. Dalam riwayat yang lain disebutkan pada hari kiamat. Jadi bau mulut orang yang berpuasa lebih harum daripada kasturi di sisi Allah. Oh, tadi dalam teks hadis tadi disebut di sisi Allah. Kan? Okay. Bukan di sisi manusia. Dalam riwayat yang lain disebutkan adalah pada hari kiamat. Jadi itu adalah menunjukkan tentang kelebihan orang berpuasa. Jadi kurang elok lah kadang-kadang kita lihat kadang-kadang orang di kalangan adik-beradik kadang-kadang ataupun di antara teman dia bergurau sama sendiri kan dia berdiri dekat dengan teman dia kemudian dia buka mulut dia kan ada bau yang kurang elok disebabkan perut yang kosong dia ada makanan dan minuman menghasilkan bau yang kurang elok daripada perut sampai naik ke mulut kemudian diberikan ke kawan dia dia kata ha amik kau kan bau kasturi. Yang itu adalah satu kefahaman yang tersilap. Jadi kata para ulama kita, bau yang lebih harum kat sini yang masukkan, yang lebih harum daripada kasturi adalah di sisi Allah. Bukan di sisi manusia. Okay. Jadi dan kata sebagian di kalangan para ulama bau yang kurang elok ini terbit daripada perut kita yang kosong. Okay. Jadi suai kata para ulama kita tidak menjadi kesalahan kalau sekiranya kita ingin bersiwak sepanjang hari daripada pagi sampai petang adalah dibenarkan untuk kita bersiwak. Ada sedikit perselisihan pandangan di kalangan ulama. Sebagian ulama dia membenarkan menggunakan siwak sampai hingga ke waktu zuhur sahaja. Adapun selepas itu adalah dimakruhkan. Tapi sebagian di kalangan ulama mengatakan boleh kita bersiwak sepanjang hari. Pada pagi hari pun boleh, lepas zuhur pun boleh, lepas asar pun boleh. Berdasarkan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersiwak sepanjang hari pada siang hari bulan Ramadhan sebagaimana yang disebutkan di dalam sebagian hadis kerana dia meninggalkan makanannya minumannya dan nafsu syahwatnya kerana aku jadi berdasarkan kata-kata nabi ini para ulama kita mengatakan hakikat puasa antara hakikat puasa adalah kita meninggalkan makanan kita meninggalkan minuman dan kita meninggalkan syahwat pada siang hari bulan Ramadan daripada terbitnya fajar sehinggalah waktu maghrib kita tak dibenarkan untuk makan dan minum kita tak dibenarkan memasukkan ke dalam badan kita apa perkara-perkara yang resemble maknanya dengan minuman juga adalah tidak dibenarkan dan seterusnya adalah meninggalkan syahwat kan jadi ada sedikit perselisihan di kalangan para ulama dengan contoh macam isu-isu baru yang ada kaitan dengan puasa sebagai contoh injection suntikan adakah dia membatalkan puasa ataupun tidak kita akan lihat yang ulama kita berbeza pandangan kan ada jenis injection suntikan yang ulama kita sepakat tidak membatalkan puasa cuma ada jenis suntikan yang yang mana para ulama kita berbeza pandangan adapun yang ulama kita sepakat tidak membatalkan puasa adalah suntikan jenis non nutritive injection iaitu suntikan yang tidak memasukkan ke dalam badan zat-zat makanan maka itu dibenarkan tetapi ada sejenis suntikan yang dipanggil sebagai nutritive injection kita masukkan zat-zat makanan melalui injection suntikan ke dalam badan seseorang itu yang ada perselisihan di kalangan para alim ulama Di antara hakikat puasa juga adalah kita meninggalkan syahwat jadi sesuai dalam Islam tidak dibenarkan untuk mengadakan hubungan sebadan antara suami dan isteri pada siang hari bulan Ramadan. Dan juga ulama kita membincangkan tentang hukum istimna iaitu masturbation juga. Ramai di kalangan ulama berpandangan tidak dibenarkan untuk dilakukan pada siang hari bulan Ramadan. Kerana dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan seseorang muslim dia meninggalkan makanan, minuman dan nafsu syahwatnya. Kan? kerana aku yang ini kerana Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sambungan hadis tu puasa itu adalah untuk aku yang ini untuk Allah dan aku sendiri yang akan membalasnya. Jadi ayat ini menunjukkan tentang the high status, kedudukan yang tinggi, maqam yang yang tinggi ni bagi ibadah puasa ni. Kan? Kerana dia buat adalah untuk Allah seolah-olah nak diberitahu di kepada kita tentang ciri-ciri keikhlasan yang terdapat pada ibadah puasa. Dalam banyak-banyak ibadah kita akan lihat ibadah puasa ni melatihkan diri kita untuk melakukan melakukan satu amalan dengan penuh ikhlas kerana Allah. Kita kalau solat ke masjid orang lihat. Kita kalau letak duit kat dalam tabung masjid barangkali orang juga lihat. Tapi kalau kita berpuasa, orang tak tahu yang kita berpuasa, especially puasa-puasa sunat. Orang tak akan tahu yang kita berpuasa melainkan kalau kita yang beritahu dia yang kita berpuasa. Jadi ibadah puasa kata para ulama dia melatih diri seseorang untuk mengikhlaskan amalannya kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, sambungan hadis ini, dan setiap satu kebaikan dibalas dengan 10 kebaikan yang serupa. Jadi ini menunjukkan kepada kita yang bila seorang Muslim melakukan amal kebaikan, maka pahalanya akan digandakan oleh Allah Subhanahu SWT. Minimum digandakan adalah 10 kali ganda, sebagaimana disebutkan dalam hadis ini, dan boleh menjadi sampai 700 kali ganda digandakan pahala ibadah tersebut. Tetapi puasa ni boleh menjadi lebih daripada itu kan kalau amalan-amalan yang lain dia berganda antara 10 sampai 700 tetapi bagi ibadah puasa ni dia boleh digandakan pahalanya melebihi 700 berdasarkan hadis ini yang menyebutkan yang Allah Subhanahu Wa Taala sendirilah yang akan memberikan ganjaran kepada hamba-hambanya yang berpuasa jadi itu adalah di antara perkara-perkara penting yang kita nak keluarkan daripada hadis tadi. Ada beberapa rumusan yang saya nak simpulkan dalam pertemuan kita pada hari ini. Yang pertama sekali, hadis tadi menunjukkan tentang ibadah puasa merupakan salah satu jalan bagi seorang hamba agar diselamatkan daripada neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, larangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita semua daripada melafazkan kata-kata yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala khususnya pada bulan puasa ini. Yang ketiga adalah anjuran bersabar ketika mana kita berpuasa, ketika mana kita dihina, diherdik. Hendaklah kita mengingatkan diri kita inni saim, sungguhnya aku berpuasa. Dan yang terakhir, hadis ini juga menunjukkan tentang tingginya kedudukan orang-orang yang melaksanakan puasa sehingga Allah lah yang akan memberikan ganjaran kepada hamba tersebut. Jadi itu yang kita nak kongsi pada sesi pertemuan kita pada hari ini. Insya Allah kita akan bertemu pada sesi yang akan datang. Sekian daripada saya pada pertemuan kali ini kita tutup dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh